Kata Brian Tracy, iaitu dia mengatakan dalam salah satu buku yang saya baca, one of the best way untuk accelerate you punya success is to accelerate failure. Ataupun to accelerate benda mistik. Ataupun to accelerate benda yang kita buat-buat, tak jadi. Dan paling penting, kena tambah lagi ialah yang dipelajari. Failure yang dipelajari, mistik yang dipelajari, feedback daripada hasil, iaitu kesilapan dipelajari. So, ini adalah key penting sebenarnya sebagai trader, you kena belajar itu up. Macam mana nak learn from mistake. Dan ramai sebenarnya yang saya nampak ialah, okay, aku nak learn from mistake, aku tak buat lagi. Tapi keep doing that over and over again. Okay, ini pandangan saya mengenai apa itu ialah learning from mistake. Okay, satu ialah kita kena tengok itu dari segi kita punya tindakan hasil lepas. Contohnya, bila kita trading, kita lakukan dagangan, kita dah tahu dah, contoh macam salah satu saya sebut dalam video, mungkin you pernah tengok atau belum tengok lagi. Saya sebut pasal layer. Dan kita layer banyak-banyak tu, dan kita keep ulang-ulang-ulang-ulang-ulang, dan kita keep dapat result yang sama-sama-sama. Jadi satu sudut lah kita akan kata, okay, aku akan keep layer pasal aku nak cari iaitu perfect entry ataupun ialah sharp entry, dan dia cuba fix on that thing. Tapi apa yang berlaku pada dia lah, iaitu dia kononnya dia learn pada mistake, tapi learn the other way. So ini dikenali sebagai fine line punya issue. Maksudnya ialah garis panduan, iaitu garis yang dia tak nampak di antara ialah betul atau salah. Sebab mencari sharp entry adalah, saya cakap tu terang, ialah kerja bodoh. Okey, saya tahu sifu agak kecam saya sebab dia confirm sharp entry, confirm biru, ada emas berguna-guni kat rumah, boleh terbang kat bulan anytime. Saya faham, saya respect, ampun. Tapi saya nak cakap, kalau you fokus pada sharp entry adalah big mistake. Ini ada orang ramai lah, dia nak learning from big mistake lah, aku nak cari sharp entry. Itu stupid nama dia. Okey, dan saya tak kisah pun kalau kata ialah saya punya statement ni you tak suka, tapi saya tahu ialah itu stupid. Pasal you fokus kepada iaitu reward. Sebab kita nak fokus pada risk management. Dan situ juga ada ni mistake. Tapi coach, bukankah kita cari entry yang bagus itu ialah kita betul-betul nak fokuskan kepada untuk kurangkan risk supaya kita boleh sharp lagi untuk kurangkan risk. Dia bukan macam tu guys. Sebab satu ialah you kena ingat rules ialah market ialah always 50-50. Nombor dua, you kena accept juga market is high adversity. Maksudnya dia memang boleh cari jalan bunuh. Dan market, you kena adapt pada market condition. Itu yang paling penting. Ada kadang trending, ada kadang sideway, you kena tahu bila you nak kena adapt. Alright? So, jadi learning from big mistake ataupun you punya mistake lah, satu ialah you faham mana hala tuju dia. Ramai orang ialah learning from mistake ialah dia buat mistake yang sama, pasalnya dia fokus nak selesaikan benda yang sama. Padahal dia punya penyelesaian tu daripada persoalan yang awal tu berlainan. Itu yang pertama. Yang kedua ialah learning from mistake yang bermaksud, iaitu you kena faham. Dia panggil konsep itu, mungkin kita boleh kata self-coaching ataupun self-assessment. Mistake ni lah kita kena tengok dia tiga perkara. Satu ialah kita tengok, okay, kalau you dah trading, what works? You tanya diri aku, apa yang workable sebenarnya? Yang kedua ialah what didn't work? Apa yang aku buat lepas tak menjadi minggu lepas, minggu ni trading tadi? Dan last kali ialah how I can do differently. Jadi learning from mistake ialah getting feedback daripada you punya assessment based on you punya thought process ataupun based on you punya, iaitu tindakan you. So you kena clear clarity ni. Apakah clarity you kena buat dan juga macam mana you nak lakukan dagangan dari segi masa ke masa. Jadi bila kita nak lakukan dagangan masa ke masa, you kena tahu ialah apakah yang aku buat ni berjaya dan kita nak amplify, kita nak buat benda tu banyak-banyak kali. Dan kalau tak berjaya tu kita nak ubah, dan apakah yang aku boleh buat lebih baik. Itu adalah learning from mistake. Learning from mistake maksudnya kita nak moving forward daripada keadaan kita sekarang ke keadaan lebih baik. Dan ini selalu kena selalu religiously dilakukan. Kena buat over and over again. Dan learning from mistake juga ialah satu, jangan ingat kita je, kita learning from other mistake juga. Kita tengok trader lain buat macam tu, apa hasil dia, apa result dia. Dan salah satu cara untuk learn from mistake ialah satu, of course kita tahu asas dia baca buku, apa-apa saya berkaitan. Kalau dalam cerita ni lah, join community, join mentor yang memang dah buat big mistake. Every master is once a disaster. Maksudnya dia dah pernah buat banyak-banyak mistake. So you learn from other mistake as well. Kadang-kadang tak perlu nanti kita nak kena buat. Kita kadang-kadang kita nampak oleh satu mentor kita percayai, ada authority, ada dia punya dah memang confirm apa yang dia dah buat tu kan. Melalui kita tengok ialah feedback daripada student dia ataupun mungkin follower dia, ataupun kita dapat dia ada results ni yang prominent ni, kita nampak jelas kan. Jadi apa yang berlaku ialah kita learn from other mistake. Salah satu cara ialah, saya rasa kadang-kadang kenapa nak kena buat mistake? Kadang-kadang masalahnya. Jadi salah satu cara ialah kita gunakan kewangan kita sikit, kita gunakan masa kita sikit, tenaga kita untuk belajar daripada orang lain supaya kita kurangkan mistake yang mungkin yang kita boleh avoid pun sebenarnya, tak perlu lalui. Alright? So, share pada saya apakah the biggest mistake yang you pernah buat dan apakah you have learned dan sekarang you boleh adapt ataupun hasilkan result daripada mistake yang lepas. Okay? Tulis kat bawah ni, saya nak baca. Jumpa lagi guys.